Baru-baru ini, Menteri Komunikasi YB Fahmi Fazil telah melancarkan Kira Detik Anugerah Seri Angkasa 2024 bertemakan Kilauan Prestij Citra Kecemerlangan. Penganjuran Anugerah Seri Angkasa 2024 bertujuan mengiktiraf serta memertabatkan industri kreatif dan penyiaran tanah air termasuk penggiat seni di belakang tabir. Sebanyak 1,860 pencalonan Anugerah Seri Angkasa 2024 telah diterima dan menepati syarat-syarat layak dipertandingkan. Daripada jumlah tersebut, 1,287 pencalonan merupakan kategori televisyen, 515 kategori radio dan 58 kategori media baharu termasuk satu kategori baharu iaitu podcast terbaik. Malam kemuncak Anugerah Seri Angkasa akan diadakan pada 26 Oktober 2024 Sabtu jam 9 malam. Seni kreatif dalam bidang penyiaran sama ada yang terlibat dalam penyiaran radio, TV dan juga mereka yang bekerja di belakang tabir. Acara ini dinanti-nantikan. Sebanyak 1,860 penyertaan telah kita saksikan dan saya percaya ia amat dinanti nantikan oleh penggiat seni kreatif dalam bidang penyiaran. Kali ini kita mengiktiraf juga mereka yang terlibat dalam penyiaran bidang podcast. Jadi ini satu kategori yang baru, sudah pasti mencatat sejarah bagi Anugerah Seri Angkasa ini.